Masih tidak banyak syarikat korporat yang mahu melibatkan diri dalam melaksanakan tanggungjawab sosial CSR terutama berkaitan memelihara alam sekitar. Peneraju industri terutama dalam sektor pengeluaran atau perkilangan dapat menjalankan program berkaitan yang dapat dimasukkan di dalam program tahunan syarikat. Sektor pengeluaran atau perkilangan sering dikaitkan dalam isu-isu pencemaran alam sekitar. Namun begitu, perkara itu tidak boleh dipersalahkan kepada satu pihak sahaja. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan MORS, Sanggari Balakrishnan, masih banyak ruang dapat dilakukan syarikat-syarikat terbabit untuk membantu menangani isu-isu berkaitan alam sekitar. And so our CSR consulting arm is also focused on helping these organizations. How do you further focus on your sustainability reporting in the way that these mandates are requiring to? And we believe that these efforts has also shown a good progress on how companies are embracing CR efforts within the organization. I believe companies are also focusing on the green side of their CSR. How would you approach that? Green efforts would definitely be something that organizations are looking at. Yes, we have very good organizations that have taken it to a very advanced level. You are not only looking at when people think green environment, but actually this is involving a whole process flow and chain, especially if you're looking at production. Sanggari berkata demikian kepada RTM semasa memberikan penerangan beberapa kriteria utama dalam pencalonan Anugerah Kecemerlangan Korporat dan Kesinambungan ACES Award yang bakal diadakan pada 17 November ini. Acara tahunan ini membabitkan beberapa syarikat korporat termasuk perusahaan kecil sederhana.